titik. Ada bos tu kat belakang. Hai, hai, kita nak pergi ke mana? Kenapa ni? Ya Allah. Tidak, kenapa ada ketam besar ni? Alamak, alamak, alamak. Joker terdampar di sini. Bangun. Ay, apa benda tu tangan panjang tidak? Oh. Alamak, dekat mana ni? Awak? Awak kenapa color biru badan awak? Rambut kuda mata besar je. Ya ni kenapa ni? Dia pegang apa benda ni? Hole. Oh, ada spray. Satu, ke mana kita nak pergi ni? Ay, ada beberapa orang je ni, kawan kita ni. Kenapa ni? Nak kena buka pintu ke? Ay, kenapa ni gelap sangat ni? Ay, kita nak kena cari apa benda ni? Ay, kita nak cari apa benda ni? Dia dekat. Ay, tak nak. Cepat, kita nak kena cari apa benda ni? Let's go, let's go. Ada barang, tak ada barang. Hanger. Kita buka. Oh, boleh menyorok juga, yes. Kita boleh menyorok dekat sini. Dia boleh buka ke? Kita jumpa satu barang. Kita jumpa lagi satu barang. Kita jumpa. Dia tak apa. Checkpoint. Oh, drop kat sana. Sana. Let's go. Ini ke? Kenapa pada kita tulang ni? Apa pada kita tulang tu ke? Ada tulang ke? Hai, nak kena ada screwdriver ke, geng? Mana nak cari screwdriver? Hai, mana nak cari screwdriver? Kenapa ni? Bertosik lah sini, geng. Tak boleh lah, nak mati. Sini nak bertosik. Atas sana bertosik. Kenapa tulang ni? Dia pakar ke? Barang, hello? Kenapa dia pakai Google tu? Sekejap, kita nak kena cari barang. Oh, ni menyorok. Oh, kita jumpa lagi. Ni kat mana? Yang ni kat mana? Oh, kat sini kat Apa kita drop kat sini? Dia pakai dua kah? Tapi kita nak tape eh. Tape kat mana lah? Oh, ni tape. Dia bukan tape. Kejut kita. Sekejap, dia perlukan tape. Dia perlukan tape kah tadi? Mana tape? Dia perlukan tape kah? Kenapa jatuh kita berdebar ni? Sekejap, tak silap kita, kita ada jumpa tape lah kawan-kawan. Mana tape lah? Ni ke tape? Oh, ada tape. Kenapa dia tak ambil tape? Oh, ni. Ya Allah, kenapa dia tak ambil? Apa benda ni? Oh, ni first aid kit. Pakai, kita dah nyawa tak ada ni je. Nyawa dah tak ada. Kita ingat lagi dia monster. Oh, kita dah jumpa kuci. Ni apa ni? Ni kat mana nak kena pakai ni? Ya ni, jap. Dekat sana eh? Oh, dekat sini. Sini. Okey, kita dah letak. Ya ni kat sana ke? Kat sana, cepat. Cepat, kawan. Kenapa dengar suara monster ni? Tinggal 3 minit lagi ni. Dah, kita dah jumpa dah. Okey. Okey, mantap. Hoi. Hai, lepas tu. Tip, yey. Tip. Ada monster kat belakang. Mana dia ke? Sekejap. Kenapa? Ini lagu ni. Mana boleh tipu. Sekejap. Kenapa kita tak boleh nak tutup lagu ni? Sound ni kita nak. Cuma sound the music ni kita tak nak. Takut kena copyright. Sekejap, okay, tape. Oh, ni tape. Hai, dua kali buat apa ni? Ini tape awak. Ini cepat. Ini ada tape. Okey. Sudah ada lampu. Lepas tu, kenapa badan kita tekuk tak? Hai.
Hai, hai. Yang ni dia nak kucing kali hitam. Hai awak. Yang ni dia. Kenapa ada kucing? Hai, tinggal dua orang je kaya lain. Alamak, mati dah ke? Hai, tinggal seorang je ke? Hai. Hai, hai. Daripada tadi kita hai kan. Lagi-lagi. Hai, paha besarnya. Macam mana kita nak settlekan seorang diri ke ni? Mana kita nak settlekan suara dia? Terkejut kita. Terkejut tengok tulang sendiri ke. Hai, perlukan ni. Ni, ni apa benda ni? Oi, ada torchlight. Ada torchlight ke? Tinggal kita seorang je ke untuk habiskan gini. Menipu dia orang ni. Ai, menipu je dia orang ni. Oh, kita dah jumpa Facebook. Kita boleh masuk tempat yang beracun tu. Kita dah boleh masuk tempat beracun tu. Kita nak tengok dulu. Itulah. Oh, kita jumpa carrot. Hai, crossbar. Sekejap, kita makan sekejap. Drop lah, tak nak. Kita dah ada crossbar. Crossbar ni biasa boleh buka, okay? Sekejap, kita tengok. Ada apa untuk dia buka? Tak ada lagi ni. Hai, kita jumpa face mask lagi. Tapi tak boleh nak ambil. Apa benda? Oh, SS. SS ke? Sekejap, SS card kan? SS card. Banyaknya barang kat sini. Dua orang ni tambah kerja lagi. SS card kita nak buka ke mana? Ay, ada kunci lah. Ay, SS card. Kita drop kat sini. Tapi kita tahu kunci ni dekat mana. Oh, ni. Ni perlukan SS card. Mana tadi SS card kita buang? Jogi, jogi. Lari lah. Ya Allah, lari lah kamu. Mana dia? Tak ada dah. Okay. Mana SS card kunci tadi? Kita dah buang tadi ke kunci. Kita dah drop tadi kunci. Ada tali lah. Tali tak apa. Kunci tu, ay, kunci tu kita buang kat sini tadi. Ay, hilang dah kunci tu. Bak lagi ni. Ay. Oh, boleh menyorok apa je dalam ni. Kita dah buang ke kunci tu tadi. Dalam ni ada apa ni? Banyaknya barang dalam ni. Ipih. Hai, kunci tu kita dah buang lagi. Buang ke mana? Hai, besar betul lah mek ni. Oh, dia perlukan crossbar yang ni. Crossbar pun kita dah buang tadi, dia hilang. Patutnya dia tak boleh hilang tu. Nipunya. Jatuh ke bawah pula dah. Mati kita ke? Mati kita nak lari ni? Mati kita nak lari ni? Hai, macam mana kita nak lari ni ke? Kita seorang je, mana boleh? Dia buat apa kat sini ni? Dia ada face mask. Ay, macam mana kita nak cari barang ni, geng? Kita seorang je ni, geng. Apa-apa benda ni kat sini? Geng ni tak boleh main seorang lagi. Geng ni mana boleh main seorang? Tiba-tiba dia ada pula. Film merah kat sini. Ah, kita nak mati je ke. Mana boleh main seorang ke ni. Menipunya dua orang. Apa, tak apa. Kita cuba juga. Kita cuba juga. Ay, tadi kita dah jumpa crossbar dengan tu kan. Tapi hilang dah.
Besarnya Mac dia ni, ya Allah. Ih, jangan keluar sudah. Tak, okay, kita naik tangga lah. Oh ni, kucing bawah ni. Kita dah jumpa tadi. Bila kita drop, dia hilang menipunya. Mana boleh macam tu? Lepas tu kita nak cari mana balik? Kita dah jumpa tadi. Hai, kita dah nak mati ni, geng. Password, mana kita tahu password apa? Hai, patut kita dah jumpa tadi. Nampak lagi ni, geng. Boleh kita habiskan ni? Kita cubalah, kita cubalah. Patutnya ada kuki. Oh ni crossbar. Nah, kita drop, sepatutnya ada. Haa, sepatutnya ada. Alamak. Alamak. Janganlah datang sini. Okay, kita simpan sini dulu crossbar. Kita nak bawa yang kat tali tu sana. Mana dia, geng? Dekat sana. Tak ada kan? Ih, terkejut kita. Ah, jalan ni lah. Kita simpan dulu. Jap, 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 jap. Kita ambil crossbar je. Seram, geng. Kita sorang-sorang ni, geng. Boleh ke? Boleh ke? Tapi nak mati lah. Tak boleh makan. Oh, kalau efek. Sekejap, kita nak ambil kursus bayar. Kursus bar kat mana tadi? Kursus bar kita tak ingat lagi. Oh, ni, ni, ni. Okey, dah boleh buka. Apa benda ni? Tutup lebih tu. Apa benda ni, geng? Hai, dia nak tape lagi. Dia duit. Sekejap, kita tengok apa dia barang. Oh, dia duit. Hey. Hai, mana ni kita sorang tu, geng? Tali lagi lah. Tali ni kat mana? Kat sana, eh? Jom kita pergi simpan kat sana dulu. Ayah tu macam dia je, geng. Kenapa merah tu? Hai, lepas tu. Lepas tu ke mana lagi kita nak buat ni? Oh, kita sorang. Eh, kita keluar, geng. Sekejap, sekejap, sekejap. Jadi dah kan? Eh, takpe lah. Kita gentle, geng. Mati-matilah. Mati-matilah. Jadi kita habiskan game ni. Kita gentle, geng. Alamak, nak kunci apa benda pula ni. Ini crossbar, crossbar, crossbar. Tanda bilik apa benda tu. Kita ada kunci ni untuk apa. Yang ni dia nak tape. Tape kan? Tape kita tak jumpa lagi tape. Kat sana dia nak kuti. Kat sini tak boleh. Jalan putus. Oh, ni ni ni. Bawah, bawah, bawah. Bawah, bawah. Nak bawah lagi, geng? Ada bawah lagi ke? Ada bawah lagi lah. Lagi dia keluar kat sana. Sekejap, sekejap. Ada bawah lagi lah. Sekejap, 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 sekejap. Ada bawah lagi. Ada bawah lagi. Ada bawah lagi. Mana kita nak turun bawah ni? Bawah lagi ke? Bawah lagi ke? Bawah lagi ke? Jok lu! Jok! Jok! Bawah lagi ke? Kenapa merah ni? Bukanlah bawah lagi lah. Dah bawah ke ni? Dah bawah ke ni? Hai, mana kita
kita nak pergi ni. Ada bohong lagi ke? Kita dah tak ada ni ke? Telefon boleh? Boleh ambil ke? Boleh ambil ke ni? Oh, boleh ambil lah. Oh, tak apa lah. Oh, tak atas. Okay, sekejap, kita pergi dulu. Dia tak tahu level berapa ni. Hai, level 1 ke? Level 1 ke? Lagi satu. Tiga. Betul ke? Dan ni hantu tu ada tak lagi ke? Ke kita masuk orang ni? Aku tak tahu. Apalah kita cuba main. Okay. Hui. Besarnya map dia ni. Oh, kita dah sampai checkpoint kedua, geng. Yes. Besarnya map dia. Macam mana kita nak habiskan game ni? Mana kita nak keluar ni? Besarnya toh. Bah sekolah kat luar, geng. Bah sekolah kat luar. Macam mana ni? Besar sangat ni. Kita nak apa ni? Ada anjing pula dah. Macam mana kita nak lari daripada anjing ni? Anjing ni kejar pula dah. Mati kita, geng. Macam mana kita nak lari daripada anjing ni? Tidak, mati kita, geng. Allahuakbar.